Kerajaan telah pun kalah lah. So hmm. saya ada masalah lah dengan jawapan Zafrul di parlimen kemudian jawapan Zafrul uh, selepas itu hmm. menjawab beberapa perkara. Saya kata kita kena lebih transparent dalam jawapan kita hmm. you know. Strategi komunikasi kerajaan sekarang macam saya sebut berkaitan dengan tarif ini terlalu memikirkan bahawa kita semua ni ulalidi ula hmm. macam Ustaz Hadi kata. Maksudnya kita tak faham ni. Jadi bila contohnya dia bagi contoh lah kan hmm. Oh seolah-olah aku bodoh lah hmm. kerana membandingkan Cambodia There are two ways of looking at it hmm. kan Dia kata lah Cambodia ni negara miskin. Hmm. Kalau aku jadi Cambodia aku marah betul lah selamba hmm. je kau basically kau kata lah. menteri Malaysia kata kita ni negara miskin Jadi tak apalah US bully pun tak apalah kan Ataupun US ni bagi affirmative action hmm. <laughs> kepada Cambodia itu yang disebut kan lebih hmm. kurang kan Izinkan ada perspektif is this. Macam mana sebuah negara seperti Cambodia yang memang betul interest politik uh, ekonomi dia itu sangat tidak berpengaruh berbanding dengan Malaysia. Cambodia is not as entrenched and integrated dalam supply chain dengan US, but they still have the dignity to put their feet down hmm. and cakap not when it transgress our sovereignty. Dia macam beginilah orang kaya dengan orang miskin kan. Orang miskin tu nampak ada lagi maruah daripada hmm. orang kaya. Hmm. That you know that is the perspective yang saya rasa Zafrul tak nampak tau. Jadi bila dia kata jangan perbandingan ni salah Malaysia ni negara maju, negara kaya. Uh, Cambodia dapat macam itu uh, dan sebab kononnya lah US tak pandang sebelah mata lah. Dia ni tak penting. That's not hmm. true. That is kedaulatan. The fact that whatever we are, tak kisahlah kita ni miskin kekaya, we will stand our ground kan? And if Cambodia can do it, and Cambodia is not even entrenched or not that important to US berbanding kita Take us for example kan, we ship at least what, 13% mm. of semiconductor to US mm. US punya supply chain depends quite a lot to us We are quite important to US in many ways in this region. Mm -hmm. You know to balance our strategic location Selat Melaka you know and and to Muslim world takkanlah kita langsung tak ada leverage dengan US. We have leverage. And kita import a lot daripada the US. Terutamanya data center, services semua. Because this is you know one of the top countries di ASEAN as far as US is concerned hmm. Jadi takkanlah dengan segala yang kita ada itu kita tak ada leverage dengan US. So those are the things yang yang saya ingat saya tidak bersetujulah dengan dengan uh, penjelasan Tuku Zafrul tu. And then we have to be careful dengan the number and be transparent. Hmm. Zafrul kata berjuta orang akan hilang kerja hmm. kalau kita tak sign ni. Hmm. Tak betul. Hmm. So ambil contoh eh. um, Daripada 25% tarif Kepada 19 Ada pengurangan 6% tarif kan? Kemudian dia sendiri juga telah nyatakan lah saya ingat dalam jawapan dia kan uh -huh. yang yang diberi pengecualian itu ada 1,711 line items uh -huh. yang kita tak tahu pun lagi uh -huh. yang yang jumlah volume ekspornya ialah sebanyak 5 bilion dolar lebih kurang which is about 20 bilion ringgit lah. Itu tak termasuk dengan chip uh -huh. Our annual export uh, semiconductor ke US lebih kurang 60 bilion. Jadi kalau you ambil 20 bilion campur 60 bilion, maksudnya ekspor yang dilindungi melalui perjanjian ini ialah 80 bilion. Itu pun kita tak sure lagi sebab dia kita tak tahu lagi pasal-pasal a yeah. pasal, uh, semikonduktor ni tau. Mm -hmm. PM kata setakat ini positif. Mm -hmm. Tapi dalam tu tak ada definitive and line item yang 1711 tu tak ditunjukkan dalam appendix ke mana? Maksud, tak ada tak ada. I check maksudnya kita sedang menunggu sebenarnya US bagi senarai 1711. Kedah ada dekat appendix. I saw that. Hmm. Uh if you have to click yang blue line at the uh, hmm. bottom hmm. part of hmm. the agreement tu, uh, it will bring you to 427 pages. Ha. Dalam tu ada, item ada so. items. Ada items ah eh. But okay. Let's go back to 80 billion tadi kan. Hmm. Yang saya nak jawab yang Zafrul kata, kalau kita tak sign ni, jobs will be lost. Millions of jobs that's lost. Not kan. true. So katakanlah 80 bilion itu, mm. uh, kita kekal 25 tarif, bukan 19 yang kita sign ni kan. Mm. So 6% uh, price high lah untuk barang Malaysia kan. Katakanlah it reduce our competitiveness by about 20% itu pun daripada 6% price different hmm. basically uh, kita hilang 20% market share lah even then it's not necessarily true because we are so entrenched in the supply chain. Hmm. But katakanlah you ambil 20% lah. That's 20% of 80 billion. Uh, so maksudnya is about the, the the real value of uh, perjanjian ini yang yang ditangani oleh perjanjian ini ialah okeylah 20 billion ish 16 billion kan itulah nilai dia so kalau ada kesan kepada industri kita bukannya beratus-ratus billion hmm. ataupun berjuta-juta hilang kerja tutup kedai hmm. macam Zafro kata kita akan hilang competitiveness maybe of 20% of our export so yang itu saya tak nampak kerajaan berterus terang dia hmm. Dia main fear taktik ni Ha. Ah. ini macam ini nanti millions of jobs lost And I think the more kita tak transparent mengenai uh, jawapan kita Sebab tu saya kata saya tak bimbang kepada walaun dan walanon hmm. Dia ikut bulat-bulat, hmm. apa yang kalau PAS kata macam tu macam hmm. tu lah, ulalidi-ulalidi ula lah semua hmm. Kalau walanon, cakap macam mana pun dia ikut je hmm. Saya bimbang the thinking hmm. middle class and fanciness Sebab bila dia baca, bila Zafro kata akan hilang kerja berjuta-juta Well they know that's not true, true. kan hmm. lah. Jadi sebab itu bab ini um, And I think kerajaan telah cross the line lah dari segi I mean, The rule of thumb is this eh? hmm. Sesuatu isu yang jadi isu negara kalau isu itu berlarutan dan dipersoalkan dan dibincangkan dan kerajaan tidak boleh bagi jawapan yang convincing lebih daripada dua minggu, basically banyak. you've lost it. Yes, and I think that's already the case yes. dengan tarif ni dia dah berlarutan lebih daripada yes. dua minggu dah lebih banyak soalan yang dibawa jawapan yang dikeluarkan itu tidak meyakinkan. Hmm. So I think this one kerajaan telah pun kalah lah. Hmm. So they just need to figure out macam mana nak cepat-cepat move on daripada benda ini and pray yang uh, US tidak akan act on it ataupun di sebelah uh, US nanti sama ada Supreme Court will shoot it down ataupun Congress will shoot it down lah. Because the more it ranks, the more kerajaan bagi jawapan-jawapan macam itu saya rasa the more dia tidak meyakinkan rakyat lah. Mm -hmm.